Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana mengizinkan juga untuk saya turut membahaskan rang undang-undang Seri Pahlawan Gagah Perkasa Elaun Kenangan Pindaan 2009. Dan sebagaimana rakan-rakan yang lain yang telah berbahas tentang rang undang-undang ini, saya rasa kami bagi pihak Pakatan Rakyat juga tidak bermasalah untuk memberikan sokongan terhadap pindaan ini yang bertujuan untuk mengingati, mengiktiraf peranan yang telah dimainkan oleh anggota-anggota keselamatan kita yang begitu besar jasa dan pengorbanan mereka kepada negara, sama ada dalam era sebelum kemerdekaan dan sehinggalah kepada hari ini. Dalam kesempatan saya untuk memberikan sedikit pandangan bagi membahaskan rang undang-undang ini, terdapat dua ataupun tiga perkara yang saya rasakan perlu diambil perhatian oleh pihak kerajaan terhadap peranan yang begitu besar yang telah disumbangkan oleh anggota-anggota keselamatan ini. Bukan sekadar dalam bentuk retorik, slogan ataupun janji-janji, tetapi yang lebih penting adalah komitmen kerajaan yang mesti dirasai, yang saya rasa bukan sekadar tubuh badan anggota-anggota yang telah berjasa ini, tetapi kepada waris mereka dan generasi mereka, supaya kita dapat melihat bagaimana konsistennya kita dalam memberikan perlindungan dan memberikan perhatian terhadap jasa-jasa mereka. Sahabat saya daripada Pokok Sena tadi telah menyentuh tentang undi pos, yang saya sedikit saja lagi untuk memberikan hujah saya, kerana saya ingin memberitahu dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa isu undi pos ini bukanlah isu kami menang dengan mendapat undi yang banyak ataupun kami kalah ataupun kami mendapat undi yang sedikit. Banyak atau sedikit itu kita pulangkan kepada kebebasan anggota keselamatan kita untuk memberikan pilihan mereka. Banyak atau sedikit, menang atau kalah itu, kita akan sangat berpuas hati kalau ianya dapat dibuktikan dalam satu sistem demokrasi yang bersih dan telus, dan tanpa ada sebarang tanda-tanda dan isyarat bahawa undi pos itu boleh dimanipulasi ke arah berlakunya penyelewengan. Isunya bukan kita kalah ataupun kita menang, tetapi isunya ialah perjuangan kita yang mesti diteruskan pada hari ini, dan kita konsisten ialah biarlah anggota keselamatan kita ini, siapa pun mereka, di kem mana pun mereka berada, mereka boleh mengundi dan mereka boleh menzahirkan hasrat dan mandat yang diberikan kepada mereka itu tanpa ada faktor-faktor ketakutan yang saya sebut dengan izin a fear factor, yang boleh mengganggu gugat hak mereka untuk memilih siapakah calon yang mereka akan pilih dalam mana-mana pilihan raya, sama ada pilihan raya umum ataupun pilihan raya kecil. Oleh itu, dalam memperjuangkan undi pos ini, bahawa kita telah melaksanakan satu pendekatan engagement. Kita tidak konfront, kita tidak bercakap di luar daripada lunas-lunas ataupun framework perlembagaan. Yang kami perjuangkan ialah melalui pendekatan diskusi. Kita menghadiri pertemuan dengan SPR, kita engage dan kita mengemukakan hujah-hujah kita supaya undi pos ini dan sistem dan segala prosedurnya itu dapat menampilkan suatu sistem yang memang pada satu hari nanti akan memberikan kebebasan sepenuhnya kepada anggota tentera kita ini, sebagai kita menghormati mereka dan jangan ada sedikit pun perbezaan antara hak mereka
yang mengundi dalam sistem undi pos ini dengan orang-orang awam yang boleh mengundi dengan bebas tanpa rasa ketakutan dalam mana-mana pilihan raya. Saya rasa itu isunya yang kita akan terus memperjuangkan. Biarlah walaupun di Bagan Pinang itu sama ada kita kalah ataupun kita menang, kita tidak mencapai apa yang kita maksudkan, tetapi in the long run, dalam jangka masa panjang, kita mengharapkan bahawa dalam pertemuan kita dengan SPR sendiri, SPR mengakui memang masih lagi banyak terdapat halangan-halangan prosedur-prosedur di antar SPR dengan pihak Kementerian Pertahanan yang masih lagi perlu diperbetulki pada masa-masa yang akan datang. Sila, Terima kasih.